Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini saya ingin kongsikan satu cara membina petak sifir 100 yang merangkumi sifir 1 hingga sifir 10. Okey, berikut adalah contoh petak sifir 1 hingga sifir 9. Okey. Langkah pertama yang perlu disediakan ialah petak 100 yang masih kosong. Kemudian kita akan mula menulis dari sifir yang mudah, iaitu sifir 1. Okey, ikut urutan ya. Mula dengan sifir 1. Yang melintang dulu 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, bila selesai yang melintang, kita akan tulis yang menegak pula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, seterusnya kita akan terus pada sifir 10. Okay. Saya gunakan warna biru pula. Okey, sifir 10 melintang ya. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Okey, yang menegak pula 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Okey, seterusnya kita akan teruskan dengan sifir 5. Okey, kita gunakan warna lain. Sifir 5 ya. Okey. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Okey, yang menegak 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Okey, seterusnya sifir mudah ialah sifir 2. Okey, saya gunakan warna merah. Okey, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ke bawah pula. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Okey, sifir seterusnya ialah sifir 9. Sifir 9 ni dia ada pattern eh. Okey, saya tukar warna dulu. Warna kuning. Okey, untuk sifir 9, okey, kita letak sifar di depannya. Okey, kurang jelas eh. Saya tukar warna orange. Okey, di depannya ada sifar. Okey, so kita akan mula dengan digit 10. Digit yang di depan ni ialah digit 10 eh. Okey, sini sifar 1. Teruskan ke bawah. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, sekarang mula dari bawah. Sifar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mudah kan? Okey. Tadi dah buat yang menegak, sekarang yang melintang pula. Okey, letak sifar di bahagian hadapan. Okey, sifar 1 2 3 4 dah ada. 5 6 7 8.
8, 9. Patah balik. Siva, 1, 2, 3, 4, 5 di sini. 6, 7, 8, 9. Okey, selesai Siva 9. Sekarang terus ke Siva 8. Siva 8 pun dia ada pattern sebenarnya. Saya akan terangkan macam mana pattern untuk Siva 8. Okey, Siva 8 ni kita mula dengan digit Sa. Okey, di depan ni adalah Siva. Digit Sa 8. Dia akan berkurang 2 jadi 6. Berkurang 2 lagi jadi 4. Kurang 2 lagi jadi 2. So, 8, 6, 4, 2, Siva. Ulang balik dari 8. 8, 6, 4, 2, Siva. Okey, sekarang digit 10 pula. Siva, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Okey, untuk Siva 8 ni, yang specialnya 4 sahaja berulang. Siva 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, bila anak-anak dah buat banyak kali, mereka automatik akan ingat pattern ni. Okey, terus pada yang melintang, letak Siva di depan. Okey, ingat tadi berkurang 2 ya. 8, 6, 4, 2, Siva. 8, 6, 4, 2, Siva. Okey, ulang je. Siva, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Dah selesai. Sekarang tengok, petak yang kosong hanya tinggal sedikit sahaja untuk diselesaikan. Okey, saya gunakan warna hitam semula. Okey, kita lengkapkan Siva mudah lah. Siva 3. 3, 6, 9, 12, 15, dah ada 18, 21. Salin balik ke bawah. 12, 15, 18, 21. Okey, sekarang Siva 4. 4, 8, 12. Sini 16, 20, 24, 28. Salin balik ke bawah. 24, 28. Siva 6. 30, 36, 42. Salin ke bawah, 42. Tinggal 1, Siva 7. Lepas 42, 49. Dah lengkap 1, petak 100. Okay. So, bila dah lengkap macam ni, anak-anak senang untuk merujuk. Okay, untuk jawab soalan darab. Contoh, 6 darab 7. 6 darab 7. 6, 7. Jawapannya 42. 8 darab 6. 8, 6. 48. 9 darab 7. 9 darab 7. 63. Nampak? 4 darab 8. 4, 8. 32. Mudah kan? Okay. So, bila dah dapat, dah boleh memahami ni, cikgu harap awak boleh mencuba ulang banyak kali. Tak mustahil bila awak dah mahir, awak boleh selesaikan satu petak 100 ni dalam masa lebih kurang 1 minit setengah, kurang daripada 2 minit, percayalah. Okey. So, itu saja perkongsian daripada saya. Sekian, terima kasih. Selamat mencuba.